Aileen Natasha binti Muhammad Hairul Atizai. Nur Aini Syahira binti Azhari. Arisa Sofia bin Muhammad Azmi, wakilnya. Dan Raja Nur Afika Humaira binti Raja Ridwan. Nur Kamalia binti Sari. Nur Kristina Patricia binti Muhammad Jadi. Nur Zara binti Esri Swandi. Anak wadik kita tanya diucapkan penerima anugerah YBGK 8A seterusnya iaitu Muhammad Aidil Ashraf bin Zulkifli. Seterusnya Muhammad Danish bin Azwar. Muhammad Haris bin Amir. Muhammad Hati-Hatini bin Rusli. Seterusnya, Fadli Muhammadullah binti Yaakob. Seterusnya, Farah Fadlita binti Zakaria. Seterusnya, Hafsah binti Hisham. Seterusnya, Lydia Putri Elana binti Bolan. Seterusnya, Adam Syahmi bin Syah Faris. Seterusnya, Adriana Umaira binti Muhammad Amzari. Seterusnya, Ahmad Haris bin Fadlan. Jatuh puasa TIBG SAE Lembah Jaya. Barisan Guru-Guru Kanan SAE Lembah Jaya.